Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni 3 Syawal 144 Hijrah. Raya ketiga. Set buka syuruk tu baik dah hari ni marang. Dalam 4 buah. 4 buah pasti 5 buah. Untuk 21 16. Untuk 496 tu baik dah. 63 tu baik kot lagi. Oh ni toke sokok. 21 tambah hujan kat ni. Sementara nak pergi nyuluh. Ni singgah muak air batu tu. Ni 496. Siap dah muak air batu. Isi air tu. Wah, makcik. Selamat raya. Selamat raya. Semoga murah rezeki malam ni. 49 nak. 12, 16. Selamat raya. Ding. Ya. Air batu motor 21. Beres tak payah sucang. Pecah dah. Tak boleh waktu. Selamat air raya. Pok Jak EG Sport Fishing. Malang boleh tutup. Malang. Hari ni awal ke? Cara je. Isi air batu dalam cashbox motor 21 DFA 2101 Hijrah. Selamat raya. Selamat raya. Ah mak, dak raya ke? Ya. Allah. Jagang. Selamat raya. Malam ni insya-Allah kita jadi sapang semua motor Hijrah. Pasal motor ibu kita dah dobek ke. Bok pocak kokoh nak berlepas dah. Candak sotong. Nu motor 63 tengah muak air batu kat orang. Malam ni buka syuruk marang 5 buah tu baik. Ayah. Selamat raya. Bunga Tanjung.
di Tanjung 71. 71. Selamat raya. Okey, kita tubik dulu slow-slow. Thank you.
Selamat Hari Raya. Kuih-kuih raya dah kuih-kuih. Okay. TRF 63. Mama mau tidur. Oh, waktu tadi macam T tadi. Mula pula lah. Jom. Sekarang pukul 1:30 pagi. Sampang Hijrah Mariah nak kawin api.
1376 untuk pasang. Terlalu api dalam air, terlalu sup, terlalu bocak.